Kita berada dalam era digital yang bersejarah dan mengujakan. Kadar kemajuan teknologi yang kita alami sekarang adalah jauh lebih pantas daripada tamadun manusia sebelum ini. Dan pastinya, di sebalik kemajuan ini, terdapat 1001 kisah yang menarik dan berinspirasi yang boleh kita pelajari. Daripada kisah kemajuan teknologi semasa perlumbaan angkasa, kepada kisah kejayaan sesebuah syarikat dan individu. Semua kisah ini dibawakan oleh Paleontology dalam format video yang santai dan bersahaja. Dan kepada peminat-peminat topik yang berkaitan dengan bisnes, sains, teknologi dan sejarah, pastikan korang subscribe kepada Paleontology untuk memenuhi kehendak informasi korang. Onkan juga notification untuk mendapat update video terbaru daripada Paleontology. Korang juga boleh follow Paleontology di Instagram untuk trivia-trivia tambahan serta di Facebook dan Twitter untuk update terbaru. Dan ini adalah trailer kepada channel Paleontology. Jumpa dalam video seterusnya. Bye.